Hai, Assalamualaikum semua. Selamat datang ke Facebook Live Amtis Solution. Jom ajak keluarga dan rakan-rakan beramai-ramai masuk dalam live ni. Jangan lupa sharekan Facebook Live ni pada kenalan, rakan-rakan office anda dekat Facebook, dekat WhatsApp dan sebagainya. Jadi supaya semua boleh dapat manfaat daripada perkongsian saya pada hari ini. Jadi berjumpa lagi kita di dalam Facebook Live Amtis Solution. Saya Farah, merupakan junior HR di sini. Jadi apa khabar semua? Anyway, selamat hari Rabu, selamat hari keempat berpuasa dan selamat yang segalanya lah. Jadi sahur apa pagi tadi? Pada semua sahur apa pagi tadi? Ramadan Mubarak. Okey. Baiklah, kita terus kepada topik kita pada hari ini. Anda semua tahu tak topik apa yang bakal saya kupas pada tengah hari ini tentang satu bahasa programming. Mursyid makan nasi untuk sahur. Amira makan nasi juga. Afiq sahur nasi goreng. Kudrat, Satu rumah ke Afiq dengan Kudrat ni? Sahur nasi goreng. Fizana makan roti. Okey, baiklah. Okey, cukup setakat tu. Anda semua tahu tak topik apa yang bakal saya kupas pada hari ini? Okey, topik yang saya bakal kupas pada hari ini adalah tentang satu bahasa programming di Excel. Siapa yang pernah tahu kewujudan programming dekat Excel sebelum ni? Sebelum Facebook Live ni dijalankan. Ada tak sesiapa yang tahu? Okey, macam tak ada. Okey, dekat dalam Excel ni sebenarnya kita boleh buat programming ataupun kita kenali sebagai Visual Basic for Application ataupun singkatannya ialah VBA Excel. Jadi, fungsi VBA Excel ni sebenarnya dekat dalam VBA Excel ni pula ada makro. Okey, apa itu makro? Makro ataupun makro code ni adalah programming code yang ditulis dekat dalam VBA. Cik Azrina tak tahu. Okey, kena tengok live ni. Okey. The idea behind using macro ni adalah kita untuk automate an action yang kita boleh perform manually dekat dalam Excel. Sebagai contoh, kita adalah seorang pengguna Excel yang bila kita bekerja kita gunakan Excel tiap-tiap hari. Jadi mungkin kalau tanpa VBA kita akan ada up to 9 step. Kita kena tambah kat sini, lepas tu dah siap data yang ni, kita kena pindah pula dekat sheet yang sebelah untuk kira check and balance dan sebagainya. Kita pergi sheet yang ketiga pula, ada banyak. Ada orang kata renyah lah benda-benda macam tu. Jadi kewujudan VBA ni adalah untuk kita buatkan task-task tu daripada manual kepada automatic. Maknanya kalau dulu kita perlu kira satu-satu, tapi dengan ada VBA, kita cuma perlu key in data-data dan kita submit, dia akan terus kirakan untuk kita. Kalau kita seorang yang orang kata knowledgeable tentang VBA Excel lah, kita boleh buat macam tu. Jadi, contoh simple makro yang kita boleh buat, yang pertama kita boleh buat dialog box. Yang kedua kita boleh buat gerak kotak, maksudnya kotak yang kita select itu kita boleh gerakkan ke kiri, ke kanan, atas, bawah. Yang ketiga kita boleh buat data manipulation, tambah tolak, darab bahagi. Dan yang keempat ni agak advance, kita boleh buat user form untuk kita isi maklumat-maklumat dan VBA ni akan kirakan dekat dalam Excel. Jadi contoh-contoh penggunaan in real life situation, makro ni dia membolehkan financial professional macam accountant, commercial bankers, investment bankers, research analyst untuk diorang analisis data dan adjust data dengan sangat cepat. Dan kita tahu sebenarnya dekat dalam industri kewangan ni, diorang tak handle data-data yang bawah daripada 100. Mostly semuanya melibatkan huge amount of data yang besar-besar. Jadi selain itu, VBA ni juga sebenarnya boleh membantu orang kata business owner untuk kita produce list of customers names. Yang seperti kita tahu, data-data customer ni adalah sangat bernilai dan sangat sulit untuk kita jaga. Dan yang kedua, dia boleh create
any other content macam kita boleh buat invoice, kita boleh buat form, kita boleh buat charts. Senang kata, apa-apa saja tugasan-tugasan ataupun task-task action dekat dalam Excel ni, kita boleh kita boleh tulis kod untuk VBA supaya mereka run secara automatik. Jadi masih berbaki 4 minit. So saya terus kepada slide saya sekejap. Okey. VBA Excel. Okey, dekat sini kita ada message box. Dialog box lah. So contoh starting kalau kita nak guna VBA Excel. Okay, sekarang ni sepatutnya dekat atas ni sebelah view ni ada button for developer. Kalau tak ada macam ni, kita pergi dekat file. Kita pergi dekat option dan pergi dekat customize ribbon. Lepas tu kita klik button for developer. Dekat sini. Okay, dan klik OK. Dan automatic dekat sebelah view ni ada button for developer. Okay. So, first thing first, untuk kita buat VBA ni, yang ni dah siap buat lah. Okay, untuk kita buat VBA ni, kita boleh insert button. Contoh ni button, dummy button je lah sebab saya dah siapkan coding semua. So, bila kita tekan button ni, dia takkan ada apa-apa, orang kata, apa-apa yang berlaku lah sebab kita tak assign apa-apa makro. Dan sebenarnya macam mana kita nak buat makro, kita boleh pergi dekat Visual Basic ni. Okay, kita boleh pergi dekat Visual Basic. Okay, contoh kita kena insert module. Okay, tekan module. Anything yang dekat VBA ni semuanya perlu start dengan sub. Okay, sub. Diteruskan dengan nama bagi makro. Dia perlu ada satu perkataan je. Kalau lebih daripada 2 perkataan dia akan jadi error. So contoh kita tulis highbox. So klik enter, dia akan automatic keluar open bracket dengan close bracket tu dengan end sub. So coding-coding makro ni perlu ditulis antara line sub dengan end sub. So contoh kita tulis kita nak buat dialog box. So dia punya function adalah MSG box. Kita tekan enter dan tekan pembuka kata, tulis hi. Contoh ni, selamat berpuasa. Okey. Lepas tu bila kita tekan enter, automatic dia akan keluar penutup kata tu lah. Kalau nak tulis siap-siap boleh. So, kita dah siap satu makro ringkas. Jadi, cara kita nak aktifkan makro ni, kita pergi balik dekat Excel. Cara dia, kita tekan button Excel ni. Lepas tu dekat button ni, kita tulis highbox lah. Tak cantik lah button tu ni. Hi. Okay. So, kita tekan right click dan assign makro. Kita pilih highbox. Ada tak highbox? Oh, tak ada pula. Sekejap. Okay, tukar highbox. Alright. Okay. Kita tekan assign makro dan kita cari highbox. Still tak ada. Okay, tak apalah. Ini just dummy button. So, untuk kita cari hello box, tadi saya dah buat siap-siap untuk modul 1. Okay, untuk modul 1. Bila kita tekan hello box ni, dia akan jadi hi, hello, welcome to Malaysia. Sama juga dengan tambah tolak ni. Function dia, bila kita tambah, dia akan automatic jadi tambah. Dan bila kita tolak, dia akan tolak terus. Sekejap. Okey, kat bawah ni. Ni hello box. So, tambah tolak, dia punya function adalah ni. Okay, contoh untuk tolak 1, range E9. E9 tu adalah location untuk Excel tu. Dot value, maknanya kita ambil value saja. Dan range E9, dot value, tolak 1. Ni untuk tolak. Kalau tambah, perbezaan ni cuma bahagian operasi saja. So, kita boleh tambah dan tolak. Itu yang simple lah. Dan kita juga boleh buat gerak kotak. Contoh kita select sini kan. So, ke bawah, ke kiri, ke kanan, atas. Okay. Dia punya coding pula. Okay. Ni dia punya coding lah. Selection.offset.
Untuk atas, dia punya koordinat dia -1, 0. Untuk bawah, 1, 0. Untuk kanan pula, dia punya koordinat dia adalah 0, 1. Untuk kiri, 0, -1. So, kita boleh manipulate dari situ. Dan yang terakhir adalah ulang siri. So, ulang siri ni kita buat simple looping lah sebenarnya. So, macam siri nombor kan. Bila kita tekan situ, dia akan jadi ni. Dia buat nombor secara vertical. So, bila untuk horizontal pula, bila kita tekan nombor, dia akan ke tepi. Dia punya coding dia yang ni. Okay. So, ulang siri menegak kan. So, dim ni jangan risau. Jangan confuse. Dim ni hanyalah dimension. Okay. Counter ni just nama yang kita create as integer sebab kita nak bagi tahu yang dimension bagi counter ni adalah integer. So, dia perlu kira daripada 1 sampai 10. Kat sini kita buat looping lah. Dan selection.value equal to counter. Selection.offset ni kita gunakan gerak kotak tadi. 1, 0.select. So, dia akan pergi ke bawah. Untuk ulang siri melintang pula, sama juga coding dia. Kecuali perbezaannya adalah bahagian sini. -0, 1. Dia akan pergi ke kanan. Jadi, itu untuk ulang siri. Okay, saya akan bagi secara ringkas lah user form yang tu saya tak tunjuk sebab dia agak sikit. Okay, ni adalah premium punya polisi. Maknanya untuk syarikat insurans, okay. Untuk premium ni, setiap orang yang membeli insurans, dia punya premium ataupun bayaran yang dia perlu bayar dekat insurans adalah berbeza-beza. Mengikut karakteristik sama ada umur dia smoke ataupun tidak, dia punya gender, lelaki atau perempuan, dia punya umur apabila dia melanggan insurans tu, semuanya berbeza. Dan kita perlu kira setiap satu pemegang polisi ni. Dia agak mengambil masa yang lama lah. Dan benda tu adalah satu proses yang berulang. Jadi untuk menjimatkan masa, kita guna user form. So kita submit info, contoh policy number, kita tak A1. Dan number, premium term kita letak 15 tahun. Dia perlu membayar premium. Coverage term kita letak 20 tahun. Itu adalah tempoh perlindungan insurans tu. So non-accidental death benefit ni papasan kalau tak accident. So kita letak 800,000. Accidental death benefit kita letak 100,000. Lepas tu issue age, contoh lelaki kan dia dah tua, so kita letak 55. Female kita letak 60. Lelaki kita buat smoking, female kita buat no. So bila kita tekan submit, okay. Sekejap. Okay, dia akan kira terus premium dia. Kita nampak mudah sebenarnya, tapi sebenarnya jalan kerja dia adalah dekat bahagian sebelah ni. Dia kira, dia ambil dia punya orang kata kadar kematian daripada umur orang tu. Dia ambil dan sebagainya lah maklumat-maklumatnya. Dia perlu ada pengiraan dan pengiraan dia agak orang kata it's complicated tetapi doable. Dia boleh buat tapi mengambil masa yang lama. So untuk kita optimumkan kita punya productivity, kita bolehlah gunakan VBA Excel ni. Jadi itu sahaja perkongsian daripada saya. Ada apa-apa soalan ke? Okay, kalau tak ada, okay. Anda semua keep update untuk Facebook Live pada masa-masa akan datang. So, anda kena stay tune dengan kami dari semasa ke semasa tau. Kalau berminat dengan produk, boleh buat private, boleh. Sebab dia boleh buat dekat Excel. So, basically apa sahaja tugasan-tugasan ataupun action-action dekat dalam Excel ni, kita boleh buat kita boleh orang kata minta VBA tu, kita boleh create code untuk buat kod untuk jadikan dia sebagai automatic lah. Okay. Ada apa soalan lagi? Okay. Kalau tak ada, okay. Anda semua boleh keep update untuk Facebook Live pada masa-masa akan datang. So, anda kena stay tune dengan kami dari semasa ke semasa. Jika berminat dengan produk ataupun training yang ditawarkan di Ampi Solution, anda boleh terus call di nombor yang tertera dekat bawah. Ataupun kontak media sosial kami dan semuanya di Ampi Solution. Jadi, jangan lupa like dan follow akaun Facebook dan Instagram website Ampi Solution. Jangan lupa juga join untuk Facebook Live Ampi Solution pada Jumaat ini dengan topik yang lebih menarik bersama speaker kami di Ampi Solution. Siapa speaker yang seterusnya? Kena stay tune.
Jadi sila turn on notification untuk tidak terlepas apa-apa update dan info daripada kami. Itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih dan Assalamualaikum.